TV KPM Oh, cuaca hari ini baik, panas. Saya rasa lapar pula. Eh, ada kek batik lah. Eh, ini bukan kek batik ni. Keras Macam ya. Hmm. batu-batuan ni. Apa benda ni? Kenapa tiba-tiba datang meja ni? Kenapa busy? Eh cikgu. Saya ingat tadi kek batik cikgu. Cuaca panas-panas saya rasa lapar pula cikgu. Okey, sebenarnya inilah lapisan bagi jalan raya. Lapisan jalan raya ni cikgu. Ya, jadi lepas ni kita akan lihat macam mana cara pembinaan bagi lapisan jalan raya. Ha, tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan cikgu kita pada hari ini. Kata nampak ini, batu? Silakan, silakan, silakan. Ya, Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Fizi, host anda pada hari ini Okey, uh, kalau tadi kita dah perkenalan dengan cikgu kita haha, Kita bersama-sama dengan Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Awam Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang, cikgu Wahidan bin Wahab Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, cikgu sihat lagi ni cikgu? Alhamdulillah, sihat hmm, Macam mana daripada Kuantan? Kuantan okey? Lama tak turun ke Kuantan cikgu. Ya, yeah, Kuantan okey, cuaca okey. Cuaca sentek juga eh. Baik cikgu, hari ini tadi saya dah pegang Uh, batu jalan raya ni, cikgu. Adakah hari ini kita akan belajar tentang jalan raya cikgu? Ya, betul. Hmm. Kita akan lihat macam mana cara untuk pembinaan jalan raya bagi setiap lapisan bagi jalan raya. Ah, pembinaan jalan raya bagi setiap lapisan jalan raya kawan-kawan. Hari ini kita akan belajar tentang pengajian kejuruteraan awam pembinaan jalan raya. Baiklah cikgu. Ah, ha, sebelum kita memulakan pelajaran, kita nak kenal-kenal dengan kawan-kawan saya ini cikgu. Yang telah pun bersiap sedia di atas talian kita bersama-sama dengan kawan-kawan daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Lambai sikit kawan-kawan. Yeay. Ha, itu dia dah lama rasanya saya tak dapat melihat kawan-kawan uh, pakai baju uh, batik asrama ni. Oh. Seronoknya. <laughs> so, Baiklah, abang nak kenal dengan kawan-kawan muzik -kawan abang Fizy ni dekatlah Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Kita mulakan dengan Faris. Ah, Faris. Kenalkan diri Faris. Oh, Faris. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Faris Tebar Benoverli. Mhm. Uh eh, -huh. uh, cita-cita saya ingin menjadi juru ukur tanah. InsyaAllah, semoga semoga termakbul impian awak nak jadi juru ukur tanah ya. Ha ha baiklah. Yang seterusnya kita bersama dengan Ahmad Bashirudin. Bashir. Ha lama sikit Hai. kenalkan diri dengan kawan-kawan yang sedang menonton di TV KPM ni. Silakan Bashirudin. Hai. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Bashirudin Muhammad Husni Rahman. cita-cita saya ingin menjadi arkitek. Arkitek. Oh, okey, okay, okay. Baik, yang selanjutnya, apakah ceritanya pula kalau tadi uh, juru ukur tanah, lepas tu nak, jadi arkitek, yang selanjutnya, kita nak bersama dengan Asma Alisha. Asma, oh, Asma. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Asma Alisha binti Amri. Waalaikumsalam. Boleh panggil saya Alisha. Uh -huh. Cita-cita saya ingin jadi seorang juru, ukur bahan. Juru ukur bahan. Wow. Baik, yang selanjutnya, kita nak bersama dengan Hairun Nisa. Mana ada Hairun Nisa. Nisa, sila kenalkan diri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Kalisa Binti Karudin. Uh -huh. saya untuk menjadi juru perunding atau konsultan. Ah, konsultan, juru runding. Ah, kenalah dengan ah, karakter awak tu ya. Yang solusi kita nak bersama dengan Ikmal. Mal, kenalkan diri Mal. Silakan Mal. Hai. Nama saya Muhammad Ikmal bin Muhammad uh -huh. Boleh panggil saya Ikmal. Dan cita-cita saya ingin menjadi seorang jurutera di tapak bina. Oh, ini Iqmal ke Sufian Suhaimi ini? Macam lebih kurang je cikgu. <laughs> Baik, yang selanjutnya kita nak bersama-sama dengan Nur Aisyah Nadira binti Azuddin. Syah, oh Syah. Kenapa Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Na Aisyah Nadira. Boleh panggil saya Aisyah. Cita-cita saya ingin menjadi pencara dalam bidang kejuruteraan awam. Baik, ha, insyaAllah Semoga apa yang kawan-kawan saya cita-citakan Semoga termakbul segala impian ah kalian ya. Yang penting kena ada usaha dan juga semangat yang tak pernah putus-putus Baik cikgu, hari ini kita akan memulakan pembelajaran kita kejap lagi Tapi sebelum tu kita masih lagi ha, dengan masalah COVID-19 cikgu Ayo cikgu sama-sama kita guna pakai gel pembasmi kuman cikgu Ah, dan dalam studio ni kami Kekal mengamalkan jarak fizikal dan terus memakai pelitup separa muka. Baiklah, sekejap lagi kita akan belajar tentang pengajian kejuruteraan awam pembinaan jalan raya. Kita rehat seketika, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Dini TV KPM. TV KPM. Ya, selamat menonton Didik TV KPM dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Fizi. Host anda pada hari ini. Hari ini kita akan belajar tentang mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam tingkatan 5, sistem pengangkutan dan kejuruteraan jalan. Okey. Bersama-sama dengan kita hari ini iaitu Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Awam Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang, Cikgu Wahidan bin Wahab. Tapi sebelum tu, Ah ini saya nak tanya kawan-kawan saya dekat sekolah menengah teknik Kuantan Pahang ni. Eh? Aha tentang mata pelajaran kita pada hari ini. Kita mulakan dengan kawan saya ni. Ah Faris, apa komen anda ni tentang ah, mata pelajaran yang bakal kita pelajari pada hari ini? Wahai Faris yang kacak lagi beriman. Silakan. <waża> tajuk pembinaan jalan raya adalah tajuk yang menarik. Uh -huh. uh, kerana kita akan mempelajari jenis-jenis jalan raya Baik. di Malaysia. Uh, di samping itu kita boleh mempelajari aspek-aspek yang perlu diambil kira uh -huh. dalam pembinaan jalan raya di Malaysia. Ah itu dia uh, komen. Kata -kata. Komen daripada Faris cikgu. Hmm. Baik. Yang selanjutnya kita nak bersama dengan Ahmad Bashirudin. Okey, Bashirudin. Apa pendapat awak pula tentang kita punya mata pelajaran pada hari ini? Silakan Bashirudin. Dalam tajuk pembinaan jalan raya ini, uh -huh. kita dapat mempelajari dua jenis turapan iaitu turapan lentur dan turapan tegar. Kita juga dapat mempelajari tentang jenis-jenis kerosakan jalan raya seperti kerosakan lopak, retakan pada jalan, kecacatan pembukaan jalan dan bagaimana cara untuk memperbaiki kerosakan-kerosakan yang berlaku pada jalan tersebut. Ah, ha, itu dia. Ah, ha, dua jenis uh, turapan dan juga jadi jenis kerosakan jalan raya yang selalu kita alami. Itu komen daripada uh, Bashiruddin. Yang selanjutnya, ah, Asma. Asma, oh Asma. Apa komen mm -hmm. awak tentang uh, mata pelajaran kita pada hari ini? Silakan. Asma Dalam yang comel. Dalam tajuk pembinaan jalan raya, kita mm -hmm. dapat mempelajari tentang cara-cara pembinaan setiap lapisan struktur bagi jalan raya. Mm hmm. Iaitu pembinaan lapisan subgrade, lapisan subtapak, mm -hmm. lapisan tapak dan lapisan turapan konsep kelestarian dalam inovasi bahan turapan jalan juga dipelajari iaitu bahan turapan menggunakan sisa plastik dan bahan turapan menggunakan lateks. Itu dia jawapan yang hebat-hebat daripada kawan-kawan saya dekat sekolah menengah teknik Kuantan Pahang. Baiklah cikgu Wahidan kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Silakan. Jadi pada hari ini uh -huh kita akan okey ini adalah uh, mata pelajaran bagi pengajian kejuruteraan awam 335 baik begitu uh, tajuk 1 iaitu sistem pengangkutan dan kejuruteraan jalan raya uh mhm -huh. uh, subtopiknya adalah 1.3 iaitu uh, pembinaan jalan jadi kita lihat dalam pelajaran ini, murid akan dapat yang pertama menyatakan jenis jalan raya. Uh -huh. Yang kedua menerangkan jenis jalan raya daripada aspek kaedah penyediaan, kaedah penyelenggaraan, peruntukan kewangan, fungsi dari kebentuk Bayu. Yang ketiga membezakan lapisan bagi suatu jalan uh -huh. dan yang keempat membandingkan jenis turapan jalan. Jadi kita lihat mula-mula sekali jenis-jenis bagi jalan raya. Uh -huh. Jalan raya mempunyai dua kategori aa uh, iaitu yang pertama jalan bandar dan yang kedua jalan luar bandar. Jadi jalan bandar mempunyai empat jenis iaitu uh, lebuh raya ekspres, jalan arteri, jalan pengumpul dan jalan tempatan. Manakala jalan luar bandar mempunyai lima jenis iaitu lebuh raya ekspres, lebuh raya, jalan utama, jalan sekunder dan jalan minor. Baik cikgu. Seterusnya kita lihat apakah aspek pembinaan bagi jalan raya di Malaysia. Uh, yang pertama uh, kaedah peminaan, yang kedua kaedah penyenggaraan, uh -huh. yang ketiga peruntukan kewangan dan yang keempat fungsi dari kebentuk. Uh, ini adalah uh, lapisan bagi struktur jalan. Uh -huh. uh, jadi sebenarnya jalan ni dia ada empat lapisan. Yang utama iaitu yang paling bawah kita panggil lapisan uh, subgrade. Uh -huh. Atas lapisan subgrade adalah lapisan subtapak, atas uh -huh. lapisan tapak adalah Atas lapisan tapak adalah lapisan tapak Dan atas sekali kita panggil sebagai lapisan turapan uh -huh. Lapisan turapan ini nanti kita akan belajar selepas ini Ada dua iaitu turapan lentur dan turapan tegak Yang dekat sini lapisan D dan E ini adalah lapisan bagi turapan lentur Iaitu lapisan yang D ini lapisan pengikat Dan lapisan E adalah lapisan house Ha, yang tadi yang Fizi pegang tadi, ah ha, itu hmm. adalah dua lapisan iaitu lapisan pengikat dan lapisan lapisan house. Baik, cikgu. Ha, mana satu cikgu? Mana satu pengikat, mana satu house? Ah, ha, yang gelap sikit itu lapisan house. Ini ha, haus? house? Itu yang paling atas. House ha, dia ni. Ha, yang baik. bawah ha. dia itu lapisan pengikat. Ah, ha, ini lapisan ha, pengikat. Ha, macam kek batik itu. Ha, macam kek batik ni. <laughs> baik, cikgu. Silakan, cikgu. Okey, sekarang hmm. ni kita nak masuk pada uh, contoh soalan. Hmm. -hmm. Okey, itu soalan yang pertama. Uh, ini kita boleh tanya pelajar. Ha. Okey, soalan pertama, uh, nyatakan lima kategori bagi uh, jalan luar bandar. Ha, siapa nak jawab ni? Angkat Lim, tangan. Ha, uh, jenis bagi kategori uh, jalan luar bandar. Okey, cikgu Khairul, Nisa ada angkat ha, tangan dulu. Ha, Nisa, berikan lima jenis kategori bagi jalan luar bandar Nisa. Yang pertama, jalan lebuh raya ekspres. Uh -huh. Kedua lebuh raya, uh -huh. yang ketiga jalan utama, Baik. yang keempat jalan sekunder, uh -huh. yang kelima jalan minor. Jalan minor. Okey, kita ha. lihat sekali jawapan dia. Hmm. Okey, betullah. Ah, eh? mana dia lima jenis kategori bagi jalan luar bandar adalah lebuh raya ekspres, lebuh raya, jalan utama, jalan sekunder dan jalan minor. Okey, seterusnya kita, uh, kita lihat untuk soalan yang kedua. Uh -huh. uh, nyatakan uh, apakah aspek pembinaan bagi jalan raya? Ha, siapa nak uh, jawab? jawab? Angkat tangan kawan-kawan. Angkat tangan. Okey, nampaknya Iqmal yang angkat tangan. Silakan Iqmal. Hmm. Aspek pertama ialah kaedah pembinaan. Uh -huh. Yang kedua kaedah penyelenggaraan. Yang ketiga peruntukan kewangan. Uh -huh dan seterusnya fungsi dan rekabentuk. Ha, macam mana jawapan daripada Ikmal ni cikgu? Okay, Adakah kita tepat? lihat jawapannya Okey, betul. Yeay! Ha, jadi Yang uh, empat aspek pembinaan jalan raya di Malaysia adalah uh -huh. yang pertama kaedah pembinaan, yang kedua kaedah penyelenggaraan, yang ketiga peruntukan kewangan dan yang uh -huh. akhir sekali uh, fungsi dan kebentuk. Okey, seterusnya kita lihat soalan yang ketiga. Mhm. Uh -huh. Okey, dia kata uh, a namakan struktur jalan yang berlabel uh -huh. A, B, C, D dan E. Ha, yang uh -huh. ni siapa nak jawab? Ah, ini senang jadi. Okey, baik. Ah, Alicia, silakan Alicia. eh uh, A ialah lapisan sabit, uh -huh. B lapisan tap tapak, baik. uh, C lapisan tapak, uh -huh. D lapisan pengikat dan yang terakhir sekali lapisan haus. Itu dia jawapan daripada pemain bowling. Uh, Pasukan Negeri Pahang. Asyik ma, eh. Oh, lawa. Macam mana cikgu jawapan daripada okay. Aisyah ni? Betul, Aisyah jawab. Uh, bermula daripada lapisan paling bawah iaitu lapisan subgrade. Uh -huh. Atas dia lapisan tapak, uh -huh. Atas lapisan tapak. Ada uh, yang atas tu ada lapisan pengikat. Dan paling atas adalah lapisan house. Uh -huh. Okey, seterusnya kita lihat uh, untuk pembinaan bagi lapisan subgrade. Baik, cikgu. Uh, lapisan ini bertindak sebagai asas pada struktur bagi jalan dan mestilah mempunyai nilai keupayaan galas tanah atau ringkasannya KGT yang tinggi. Cikgu, apa apa maksud dengan keupayaan galas tanah ni cikgu? Okey, ha. baik, freezy tanya soalan. Saya uh, yang tahu galas tanggung jawab je cikgu. <laughs> Okey, keupayaan galas tanah ni dia uh -huh. mana dia? Uh, kita nak tahu uh, tanah ni uh, dia punya kekuatan dia, kekuatan uh -huh. bagi tanah. Uh -huh. uh, contohnya tanah yang kuat dia punya kekuatan galastanah dia mestilah nilainya melebihi 100 kN per meter persegi. Maksud dia kalau ya? tanah yang mempunyai kekuatan bawah 100 kN per meter persegi, uh -huh. maksud dia tanah tu tak kuat. Contoh, oh. tanah yang tak kuat adalah contoh tanah paya, tanah gambut. Tanah gambut. Ha, betul uh -huh. tu. Ha, uh -huh. jadi tanah yang tak kuat ni kalau kita nak buat jalan raya, uh -huh. kita terpaksa korek dia Aa, lepas tu kita tambah barulah kita boleh, boleh bina jalan raya. Oh, Okey, kita lihat kat sini ya. Eh. Mm -hmm. Bahan bagi lapisan ini ialah tanah semula jadi atau bahan tamakan. Maksud dia, mm -hmm. kalau lapisan uh, subgrade uh, katalah kita nak buat uh, jalan di atas bukit, bila kita potong je bukit tu uh, tanah mm -hmm. di bukit tu, jadi kita terus jadikan itu sebagai lapisan subgrade mm -hmm. sebab dia punya uh, nilai keupayaan gelas tanah dia memang dah tinggi. Mm -hmm. uh, tetapi kalau Uh, tanah yang uh, sekiranya lapisan subgrade mempunyai keupayaan galas tanah yang rendah uh -huh. uh, contohnya kita tadi uh, cakap tadi tanah gambut tanah paya semua tu kan uh -huh. uh, jadi maka tanah tersebut perlu dikorek dan digantikan atau ditambah uh, dan ditambah dengan tanah yang mempunyai keupayaan galas tanah yang tinggi maksud dia kita kena korek dulu tanah gambut tu kita uh, tambah Uh, dengan tanah yang mempunyai ikupan gelas tinggi uh, tinggi uh -huh. contohnya uh, tanah laterit uh -huh. uh, kita padatkan barulah kita boleh uh, jadikan dia sebagai lapisan subgrade baik cikgu faham cikgu okey seterusnya lapisan subgrade hendaklah uh -huh. dipadatkan uh, menggunakan jentera pemadat uh -huh. dan seterusnya lapisan tersebut akan dikembarkan di-camber tu apa cikgu? Okey. Ah bagus bagus Fizi. Apa maksud camber Okey, ah jalan ni sebenarnya bila kita bina jalan, kita uh -huh. tak buat jalan tu dalam keadaan rata. Uh -huh. Ah jadi dia perlu dikamberkan. Maksud dia uh -huh. ah jalan ni daripada tengah jalan ke bahu jalan, uh -huh. dia mesti ada satu ah aras yang di tengah jalan lebih tinggi daripada di ah, bahu jalan. Oh. Untuk apa tu Fizi? Untuk um, um, bagi dia ah, Kalau air. hujan turun, uh -huh. hujan turun, ah uh -huh. untuk mengalirkan air daripada tengah jalan ke bahu jalan. Ah, ah. itu Dikembalkan kawan-kawan. Ha, faham tak? Ha, kalau faham, angkat jenis kawan-kawan. Ha dekat rumah pun sama. Thank you. Terima kasih. Baik cikgu. Okey, hmm. seterusnya kita lihat uh, pembinaan lapisan kedua iaitu uh -huh. lapisan di atas lapisan subgrade iaitu lapisan sub tapak. Baik. Lapisan sub tapak terdiri daripada uh, pasir lombong, pasir sungai, pecahan batu atau tanah laterit yang diratakan di atas lapisan subgrade. Uh -huh. Lapisan sub tapak mempunyai dua lapisan dengan ketebalan 150 mm setiap lapisan. Baik cikgu. Setiap lapisan akan dipadatkan dengan jentera penggilik dan seterusnya lapisan akan Uh, di dikembelkan. Uh -huh. uh, jadi kalau nak padatkan jalan uh, selalunya rasa dia fizikal dah tengok kot. Uh, selalu kalau kita panggil uh -huh. steam roll. Uh, ah steam itulah roll. jentera pemadat. Mhm uh -huh. baik juga. Okey seterusnya kita lihat uh, pembinaan uh, bagi lapisan tapak uh -huh. iaitu lapisan yang berada di atas lapisan sub tapak. Baik Okey, bahan bagi lapisan tapak terdiri daripada adunan agregat terhancur. Mm -hmm. Lapisan tapak ini perlu dipadatkan dengan jentera pemadat dan seterusnya akan dikembalikan. Di Maksud dia mm -hmm. setiap lapisan bagi jalan raya tu semuanya perlu dikembalikan mm -hmm. daripada lapisan bawah lagi lapisan subgrade mm -hmm. supaya ni memang untuk mengalihkan air hujan. Aa, kalau yang bahagian aa, lapisan haus untuk mengalihkan air hujan mm -hmm. daripada tengah jalan ke Uh, bahu jalan agar dia tidak bertakung air itu cikgu ya. Ya betul. Ha baik cikgu. Ah ha, yang ni adalah uh -huh. uh, gambar bagi uh, jentera pemadat steam roller. Ah betul jentera pengelik. Uh -huh. Baik cikgu. Okey seterusnya kita akan lihat uh, uh, mengenai lapisan turapan jalan uh -huh. iaitu lapisan yang berada paling atas sekali. Okey cikgu. Okay, di atas lapisan tapak. Uh -huh. Ha jadi uh, lapisan turapan terbahagi kepada dua iaitu uh -huh turapan lentur dan turapan Tegak. tegar. Uh, turapan lentur mempunyai dua lapisan iaitu lapisan pengikat dan lapisan haus. Mm -hmm. uh, yang tadi kita tengok tadi kan. Ah mm -hmm, uh, itu uh, ini adalah uh, turapan lentur. Kalau turapan tegar dia hanya ada satu lapisan sahaja. Mm -hmm. uh, jadi turapan tegar ni uh, adalah uh, bahan dia ada tiga iaitu konkrit, uh, tertulang yuk. dan bahan kedap sambungan. Baik. Mm ha -hmm. ah, ni dah kawan-kawan. Ah di depan saya ni. Nampak ini batu? <laughs> ini adalah uh, pembinaan lapisan pengikat cikgu ah, ya. Lapisan mm -hmm. pengikat dan lapisan house. Ah lapisan pengikat dan juga lapisan house. Ah okey baik cikgu. Teruskan cikgu. Okey, seterusnya kita lihat uh, pembinaan lapisan pengikat. Ha, yang uh -huh. ni kita nak lihat tadi yang fizy pegang tadi kan? Uh -huh. Okey, macam mana cara pembinaan dia? mula-mula ha, sembuh salut perdana uh -huh. uh, di atas lapisan tapak. Baik guru. Lepas tu biarkan selama 24 jam. Uh -huh. Kemudian sembuh salut julujur sebagai perekat uh -huh. antara lapisan tapak dan lapisan pengikat. Baik guru. Kemudian turap dan padatkan bahan peracampuran uh -huh. atau dalam bahasa Inggeris kita panggil premix uh, premix uh -huh. dengan suhu antara 110 darjah Celsius sehingga 135 35. darjah Celsius. Akhir sekali lapisan pengikat perlu dikemberkan. -kan. Okey, seterusnya uh -huh. kita lihat ah uh, ni adalah gambar uh, lapisan turapan sedang dibina. Ah uh -huh. uh, kalau kita nampak lori yang dibawa itu itulah kita panggil sebagai kalau dalam BM peracampuran. ah uh -huh. uh, bahasa Inggeris kita panggil dia premix uh, premix. Uh -huh. jadi lori ni dia akan cek uh, nanti ada train ni dia akan ratakan uh, uh -huh. lepas tu barulah dia akan padatkan dengan uh, jentera pemadat yang tadi tu. Baik cikgu. Uh mhm. -huh. Okey, seterusnya kita lihat pembinaan bagi lapisan house. Ah uh, yang ni adalah lapisan yang paling atas sekali. Mhm. Uh -huh. uh, mula-mula kita akan sembur salut jelujur sebagai perekat antara lapisan tapak dan lapisan pengikat. Uh -huh. Kemudian turak dan padatkan bahan peracampuran ataupun premix dengan suhu antara 110 darjah Celsius hingga 135 darjah Celsius. Cikgu, kalau uh, bawah daripada 110 darjah Celsius, okay. apa akan jadi cikgu? Okey. Dia sekarang ni kan. Yang tadi kalau uh -huh. fizik perasan, ha uh -huh. uh, ni, lori ni bila dia dah jatuh sekali dia dah dah letak kat jalan tu akan ada uh, pekerja yang akan ambil dia macam jangka suhu uh, dia akan check dulu mai dia kalau suhu dia tak tak sampai 110 katalah 90 darjah Celsius uh -huh. uh, dia akan arahkan lori tu untuk uh, tukar baru Oh, ha, maknanya dia suhu dia minimum mesti 110. Dia memang kena panas saja. Ha, ah, ya, maknanya kan? dia ada macam macam suhu macam jangka suhulah. Ah, uh -huh. uh, pekerja dia akan check dulu. Ah, uh, padahal kadang-kadang dia... bila kita lalu uh, dekat uh, peracampur yang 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 baru diturap belijejuk, uh. berasap tu. Ah, ha, iyalah dia ha. masih panas saja. Panas lagi. Ah, ha, betul tu. Baik, betul sekali. <laughs> okey, uh, untuk uh, peminaan uh, lapisan house, uh -huh. okey akhir sekali Uh, lapisan house perlu uh, dikemberkan. Okey, seterusnya kita lihat lagi satu uh, turapan uh -huh. iaitu nama dia turapan tegar. Uh -huh. uh, turapan tegar ni dia adalah uh, macam tadi kalau turapan lentur dia ada dua lapisan kan. Yeah, lapisan pengikat dengan lapisan house. Uh -huh. Tapi turapan tegar ni dia hanya ada satu lapisan je. Yaitu uh. lapisan konkrit bertetulang. Oh. Uh, jadi dia seperti kita buat macam lantai lah. Uh -huh. Kan? Ah, uh, dia konkrit tertulang dan lagi satu ada bahan kedat sambungan. Mm uh -huh. ha, maksud dia antara konkrit dengan konkrit tu uh -huh. yang apa ni pertemuan di dua tu dia akan letak satu bahan kedat sambungan. Ah ha, tu untuk mengelakkan air masuk ikut celah tu lah pada uh -huh. jalan tu. Baik cikgu. Ah ha, jadi bahan bagi turapan tegak ialah konkrit bertetulang dan bahan kedat sambungan di mana tertulang tegangan tinggi akan dipasang secara memanjang dan melintang. Mm uh -huh. ha, maksud dia dia memanjang dan melintang. Ha, jadi semuanya uh, dia akan letak tertulang lah. Bahan konkrit akan dihamparkan menggunakan jentera kerik terin penurap konkrit. Ha, uh -huh. Ini adalah raja. Kalau kita lihat suatu jalan uh -huh. daripada bawah dia sama je. Uh -huh. kan? Kalau lihat sini uh, yang paling bawah lapisan subgrade, atas dia tapak, atas dia lapisan tapak. Ah ha, yang atas ni saja yang beza uh -huh. antara sama ada dia turapan lentur ataupun turapan tegak. Baik kalau turapan lentur ibu. di atas tu ada lagi dua lapisan kan uh -huh. lapisan pengikat dengan lapisan haus uh -huh. tetapi kalau uh, turapan tegar di atas sekali tu hanya ada satu lapisan je, iaitu lapisan konkrit bertetulang. Baik cikgu. Faham cikgu. Ah, okey kawan-kawan kita harapkan yang sedang menonton pengajian kejuruteraan awam ni faham setakat ini apa yang cikgu Wahid dan terangkan. Kita rehat seketika kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021 di KPM. KPM. Ya, selamat kembali menonton Sukses SPM 2021 pengajian kejuruteraan awam bersama dengan saya Fizi dan Cikgu Wahidan daripada Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Awam Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Baik Cikgu, kita teruskan dengan ciri-ciri turapan lentur dan turapan tegar Cikgu. Okey, baik Fizi. Hmm. Jadi sekarang ni kita akan lihat apakah ciri-ciri bagi turapan lentur dan turapan tegar ok okey yang pertama hmm uh, turapan lentur ni dia bersifat elastik kan ha apa maksud elastik ha hmm. dia adalah dia iaitu melentur apabila dikenakan beban hmm. tetapi turapan tegar dia bersifat tegar hmm ha iaitu tidak melentur apabila dikenakan beban ha saya bagi contohlah contoh katalah uh, elastik okey katalah benda ni adalah elastik uh -huh. uh, jadi bila uh, beban kenderaan bila lalu uh -huh. uh, bila elastik dia masuk dia dia akan melentur kan uh -huh. bila kena tayar tayar kenderaan dia akan melentur uh -huh. selepas tu bila kenderaan dah lepas dia akan uh, tegak ke, balik ke, Aa, dia kembali ke asal mm -hmm. kan ah itu masuk dia elastik kan mm -hmm. tetapi kalau uh, bersifat tegar mm -hmm. uh, ada kehendaan lalu ke tak lalu ke dia tetap tegar macam tu je tegar ah itu kan? itu maksud uh, elastik apa uh, beza elastik dia kan tegar eh okey yang kedua uh, turapan lentur keboleh himatan yang pendek mm -hmm. uh, manakala turapan uh, tegar keboleh himatan dia uh, panjang manang. maksud dia kalau turapan lentur katalah boleh tahan uh, katalah 10 tahun uh -huh. uh, tapi kalau turapan tegar jalan tu tahan lagi lama daripada daripada tu. Baik juga. Ha. Uh -huh. Okey yang ketiga turapan lentur uh, bahan uh, dia menggunakan bahan berbitumin uh -huh. kan uh, tu yang kita nampak tadi kan. Uh -huh. Bahan bitumin ada cecair bitumin uh, dengan batu tu kan. Uh -huh. uh, tetapi kalau turapan tegar uh -huh. dia menggunakan bahan konkrit maksud dia kita akan pasang dulu tetulang uh -huh. lepas tu kita tuang konkrit uh -huh. dan antara papak konkrit tu yang celah-celah tu kita akan tutup dengan bahan kedap sambungan baik begitu okey seterusnya yang keempat turapan lentur ni kos pembinaan dia murah uh -huh. manakala turapan tegak kos pembinaan dia mahal mahal itu ha, sebab ah uh, kalau ikutkan kita nak jalan kita tahan lama. Mm -hmm. ha, kalau kita nak jalan kita tahan lama kita nak guna turapan apa busy? Turapan, turapan lembut tur ah ha, betul, turapan mm -hmm. tegar. Mm -hmm. Tetapi masalah dia turapan tegar tu kos dia adalah mahal. Mahal. Jadi sebenarnya Uh, turapan tegar ni ada tempat-tempat uh, ataupun jalan kita terpaksa uh, guna turapan tegar. Mm -hmm. uh, contohnya uh, dekat lebuh raya PLUS uh, dekat Pagoh. Mm -hmm. Sebab situ tanah dia jenis tanah gambut. Ah. Uh, bila tanah gambus, uh, gambut gambut uh, mm -hmm. tanah tu mudah mendap. Mm -hmm. Apabila dikenakan beban, uh, jadi dekat situ kita terpaksa guna uh, turapan tegar. But walaupun you. kita tahu kos dia mahal kan. Mm -hmm. Okey seterusnya yang kelima uh, kerja penyenggaraan uh, mudah bagi mm -hmm. turapan lentur. Baik. Uh, manakala untuk turapan tegar kerja penyenggaraan dia sukar. Oh. Tahu tak fizik apa maksud penyenggaraan? Penyenggaraan ni cikgu dia menyelenggara jalan oh, raya. Cikgu. Kalau okay, berumang kita. Okey, cuba kita tanya ha. uh, pelajar kita ni. Ha, uh, the test dia orang. Apa maksud penyenggaraan? Abang dah bagi jawapan tadilah. Ha. Ha. Cuba Siapa nak jawab apakah maksud penyenggaraan? Angkat tangan kawan-kawan ha. Siapa nak cuba. Ha, Ay, semua tak nak angkat tangan eh, lah, cik. <laughs> oh, okey, abang nak pilih Khairun Nisa. Okey, ha. Nisa, apakah maksud Mas penyenggaraan. Ha. Oh, penyenggaraan maksudnya baiki. Membaik pulih. Okay. Ha, <laughs> okay, betul tu. Sebab bila kita dah bina jalan, lama-lama mm -hmm. jalan kita rosak. Betul. Ha, cuma kita tak guna perkataan rosaklah. Kita mm -hmm. guna penyenggaraan jalan. Ha, jadi sama je. Keros itu mm -hmm. kerosakan kerosakan jalan sama dengan mm -hmm. penyenggaraan jalan baik guru okey seterusnya uh -huh. yang keenam kerja peminaan tidak memerlukan pekerja mahir dan jentera berteknologi tinggi bagi turapan lentur manakala turapan tegar dia memerlukan kerja peminaannya memerlukan pekerja mahir dan jentera berteknologi tinggi okey seterusnya baik guru okey kita lihat konsep kelestarian dalam inovasi bahan turapan jalan. Mm -hmm. Bahan inovasi yang digunakan sebagai bahan turapan jalan ialah okey, ada dua bahan inovasi yang kita gunakan mm -hmm. untuk uh, mengurangkan kos pembinaan. Oh. Ha, Maksud dia kalau kita guna contohlah kita guna turapan lentur dengan turapan tegar, mm -hmm. katalah uh, kos dia mahal, jadi macam mana kita nak mengurangkan kos tu? Kita guna bahan ni, dua bahan ni. Mm -hmm. Sama ada kita guna bahan turapan tu daripada sisa plastik mm -hmm. ataupun yang kedua, bahan turapan latex Okey, bahan turapan sisa plastik masuk dia uh -huh. plastik yang kita selalu kita dah dah guna plastik apa hmm. isi bekas semua kan kita buang semua kan. Ha dia kata tempat bagi Jabeh. Ha, ah Jabeh. Jadi jabe. Ha, jabe. Ha, jadi, <laughs> jadi kita akan kumpulkan semua macam kita recycle lah. Oh, ha masa dia kita uh, semula je Ah, Ha kita semula kita Baik. ambil tu sebagai bahan turapan kita. Oh. Ha cuman. jadi itu dah dapat mengurangkan banyak kos. Uh -huh. Okey, untuk bahan turapan latex pula bahan-bahan yang uh, macam getah. Uh -huh. Kan? Ha? kalau ada bahan buangan tu kita kumpul Aa, dan kita jadikan sebagai inovasi untuk jadikan bahan turapan bagi jalan, jalan raya. Oh, Aa. faham, Jigo, faham, Jigo. Maknanya kita recycle lah, recycle. Mm -hmm. Aa, kita semula. Kita semulakan amalan mulia. Ha, betul <laughs> tu. <laughs> Baik, Jigo. Okey, seterusnya kita kita lihat apa kebaikan bahan turapan sisa plastik Okay, yang pertama memiliki daya tahan bahan turapan yang lebih tinggi baik yang kedua memiliki ikatan yang lebih kuat antara batuan dan bitumen uh -huh. yang ketiga mempunyai rintangan yang lebih tinggi terhadap air uh -huh. yang keempat memanjangkan jangka hayat jalan baik dan yang kelima menjimatkan kos pembinaan ha, memanglah uh -huh. sebab kita recycle kita menggunakan bahan kita semula kan hmm, betul lah jangka hayat pun memang sangat lama kalau kita uh, lihat Uh, untuk melupuskan satu plastik memerlukan masa 100 tahun cikgu. Gu Betul, lebih mm -hmm. baik kita ambil kita-kita semula Dan kita buat sebagai bahan turapan bagi jalan raya Betul Encik Gu Okey, mm -hmm. seterusnya so, yang kedua bahan turapan latex mm -hmm. Okey, apa kebaikan dia? Baik. Yang pertama, turapan lebih elastik mm -hmm. Uh, yang kedua turapan tidak mudah berubah bentuk apabila menerima beban yang tinggi. Uh -huh. Yang ketiga turapan tidak mudah berubah bentuk ketika terdedah pada suhu yang tinggi. Uh -huh. Yang keempat jangka hayat turapan lebih panjang. Baik. Dan yang kelima mengurangkan kos uh, penyenggaraan. Baik cikgu. Hmm, faham cikgu. Okey seterusnya hmm. kita akan lihat uh, bagaimana kaedah penyenggaraan bagi kerosakan jalan. Maksud dia kaedah hmm untuk uh, membaiki jalan. Hmm, cikgu, saya ni benda ni memang selalu bermain-main dalam fikiran saya lah cikgu. Setiap kali uh, keluar pergi kerja, tengok jalan berlubang-lubang ni kan. Cikgu, apa yang menyebabkan uh, jalan kita ni mudah rosak cikgu? Okay. Mudah kadang-kadang kita lihat uh, jalan kita ni baru minggu lepas dia orang turap kan. Tiba-tiba eh dah berlubang balik. <laughs> Kenapa dia cikgu? Apa faktor-faktor dia cikgu? Okey, bagus soalan fizik ni. Okey, sebenarnya jalan raya ni dia rosak uh, uh dia rosak disebabkan tiga faktor lah. Mm -hmm. Okey, uh, yang pertama faktor cuaca. Baik. Uh, memang di Malaysia ni kita cuaca kita tahu kan, cuaca mm -hmm. kita hujan panas, hujan panas kan. Mm -hmm. uh, jadi lama lama, lama kelamaan jalan kita akan rosak. Mm -hmm. Sebenarnya jalan ni kalau kita bina kan, uh, turapan yang paling atas iaitu macam uh, lapisan house tu kan. Mm -hmm. uh, memang kita tak uh, dia dia salah satu daripada ciri uh, turapan lentur tu ataupun turapan tegak, ciri dia adalah kalis air. Mm -hmm. uh, kalis air ni maksud dia kita tak nak air boleh masuk ke dalam uh, sutu jalan. Uh, mm -hmm. Maksud dia kalau air masuk dalam sutu jalan mm -hmm. itu yang menyebabkan kita berjalan cepat rosak. Oh. Okey, yang kedua uh, beban kenderaan yang terlalu tinggi. Mhm. Mm ah uh, maksud dia katalah patutnya jalan kita tu uh, kereta je boleh lalu. Mm. Uh, tapi ada beban kenderaan berat ke uh, terutamanya yang lalu, sekali uh, di kawasan perindustrian. Ah uh, mm -hmm. jadi itu sebab kadang-kadang uh, jalan tu dia selalu orang kata apa? jalan berombak. Mm -hmm. Ya dia dah mm -hmm. macam uh, ditunggu naik kan. Uh -huh. ya, ya. uh. Okey lagi satu faktor dia uh, kualiti pembinaan. Mm -hmm. Okey uh, mungkin masa buat tu uh, ada barang-barang yang uh, tak bahan-bahan yang tidak berkualiti digunakan. Ah mm. uh, maksud dia tiga faktor yang menyebabkan uh, jalan mudah rosak. Mm -hmm. Okey yang pertama faktor cuaca. Baik. Uh, yang kedua uh, beban kenderaan yang lebih daripada sepatutnya. Mm -hmm. uh, dan yang ketiga uh, kualiti Gunakan bahan yang tidak berkualiti. Uh, kualiti pembinaan. Mm. Okey. Okey dengar tu kawan-kawan. Baik. Ya, selulusin cikgu. Silakan. Okey, seterusnya kita akan lihat <coughs> bagaimana apakah jenis kerosakan kan dan kaedah penyelenggaraan. Mhm. Uh -huh. Okey, yang pertama, yang ni saya rasa fizih selalu tengok ni dekat uh -huh. jalan ni kan. Okey. Oh. Okay. Okey, kerosakan dinamakan kerosakan ni ah uh, lopak. Mhm. Uh -huh. Kan? jalan tu berlopak. Jadi bila dah berlopak, dah pecah, ha biasalah hujan, air pula bertakung uh -huh. dan dia telah menyebabkan kerosakan pada struktur jalanlah. Hmm. Ini okay. bahaya ini untuk penunggang-penunggang motosikal ni. Betul ini. tu, hmm. memang bahaya. Jadi kaedah penyenggaraan dia kita panggil penampalan. Hmm. Okey, yang kedua nama kerosakan dia adalah retakan. Maksud hmm. dia pada jalan tu kita nampak retak-retak. Oh retak. Ha retak kan. Hmm. Ha. Jadi sebab apa tu sebab kalau kenapa dia retak sebab bila ada kenderaan berat lalu uh -huh. dia retak tu dia macam uh, terbuang gitu kan ha uh -huh. uh, tu yang dia retak belah kiri kanan tu baik. jadi kaedah penyenggaraan dia uh, kedap keretakan kedap keretakan ni maksud dia uh -huh. dia akan tampal uh, pada yang, yang benda yang apa? retak tu ha uh, selalu kalau fizik perasan dia letak cecair bitumen tu ha uh -huh. kan, uh, dia tutup kawasan yang uh, retak tu supaya kalau uh -huh. dia retak kan uh, air akan masuk kan uh -huh. uh, dia tutup situ je baik cikgu faham cikgu Okey, seterusnya, uh -huh. ini adalah a uh, kerosakan sambungan. Uh -huh. Kan? Uh, yang atas ni kerosakan Baik. sambungan, kaedah penyenggaraan dia menggantikan bahan kedap sambungan. Ah uh, yang ni yang saya kata, uh -huh. kalau turapan tegar uh -huh. antara konkrit dengan konkrit tu, uh -huh. celah tu dia akan tutup dengan bahan kedap sambungan. Untuk uh -huh. apa tu? Untuk elakkan air, air masuk, air masuk, masuk ikut celah antara konkrit dengan konkrit tu kan. Uh -huh. uh, jadi cara dia dia akan menggantikan Bahan kedap sambungan yang baru. Baik, cikgu. Okey, seterusnya, kerosakan serpihan. Okey, serpihan, hmm. kaedah penyenggaraan dia memotong bahagian papak yang rosak dan menampal dengan konkrit yang baru. Hmm. Okey, seterusnya, mendapan kebezaan. Ah, mendapan ini, maksudnya dia hmm. mendap, kan? Hmm, ini selalu ha. berlaku dekat parking-parking, uh, cikgu. Ah, betul. Hmm. Okey, jadi kaedah penyenggaraan, nak baiki dia, kita akan membuat tindihan uh, bahagian atas permukaan dengan konkrit. Maksudnya bila dia dah berlaku mendapan, kita akan buat tindihan di atas supaya jalan tu jadi rata balik. Kan? Sebab dia dah jadi dua, dua, apa? dua aras yang tak sama tinggi kan. Uh -huh. Okey, seterusnya kecacatan permukaan. Baik. Okey, kaedah penyenggaraan dia ialah mencanai permukaan konkrit. Mencanai ini maksud dia dia akan pecahkan bahagian atas tu, uh -huh. lepas tu dia tampal balik dengan konkrit. Ah, okey faham cikgu. Mm hmm, Baik, ah itu dah kita dah belajar tentang kaedah-kaedah uh, penyenggaraan kerosakan jalan. Antaranya kita belajar tentang uh, turapan lentur, kalau ada kerosakan lopak kita buat kaedah penyenggaraan, penampalan, penampalan. Uh, retakan kita buat kedap keretakan. Uh. Yang seterusnya kerosakan sambungan, serpihan, mendapan kebezaan dan kecacatan permukaan. Baik cikgu. Selepas sini cikgu. Ha, ah, kita nak belajar apa cikgu? Okey, selepas hmm. ini kita akan lihat bagaimana kita nak buat penyelenggaraan bagi lopak Aha. dengan kaedah penampalan. Baik, kita lihat sekali kita kembali selepas ini untuk sukses SPM 2021 di TV KPM. Didik TV KPM. Ya selamat kembali menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Fizi, host anda pada hari ini kita bersama-sama dengan ketua panitia pengajian kejuruteraan awam sekolah menengah teknik Kuantan Pahang Cikgu Wahidan Wahab Cikgu kawan-kawan saya ni kan asyik diam je dari tadi cikgu betul lah busy <laughs> cikgu bagilah satu soalan kat kawan-kawan uh, saya cikgu oh, kita hmm. test dia we kan? kita kena uji mereka cikgu <laughs> okey soalan dia macam ni hmm uh, nyatakan ciri-ciri uh, bagi turapan lentur okay. dan turapan tegar ha ah, uh, kita mulakan turapan lentur dulu cikgu okay. kita mulakan dengan Khairun Nisa Khairudin okey Nisa uh, berikan dua ciri-ciri turapan lentur Nisa Okey, yang pertama bersifat elastik iaitu melentur apabila dikenakan beban. Mhm. Uh -huh. Yang kedua, keboleh khidmatan yang pendek. Ah, okay, baik. Abang nak dengar lagi dua lah ciri-ciri terdapat lentur daripada uh, Aisyah. Silakan Aisyah. Uh, yang ketiga, dia menggunakan bahan baby tooling. Yang kedua, dia kos pembinaan dia murah. Ah, kos penggunaan dia murah hmm. ya. Okey, Ikmal. Ha ah, okey, lagi dua Ikmal tentang ciri-ciri turapan lentur ni, Mal. Silakan, Mal. Ah, hmm. uh, ciri seterusnya ialah kerja penjenggaraan yang mudah. Hmm. Okay, seterusnya kerja pembinaan tidak memerlukan pekerja mahir dan jentera berteknologi tinggi. Ah, tak mulakan pekerja mahir dan juga jentera tidak berteknologi uh, tinggi. Baik, itu jawapan kawan-kawan uh, saya tentang ciri-ciri turapan lentur. Yang selanjutnya abang nak tanya pula ciri-ciri uh, turapan tegak ada enam ke semuanya? Kita nak tanya uh, siapa ya, siapa ya? Okey, kita mulakan dengan Faris. Okey, Faris. Ah, berikan dua ciri turapan tegak Faris. Uh, yang pertama ialah bersifat tegar iaitu uh -huh. tidak menentuk apabila dikenakan beban. Uh -huh. Yang kedua ialah keboleh khidmatan yang panjang. Ha, nampak tak? Kawan-kawan saya bagi perhatian cikgu. Okey, yang seterusnya. Basir, lagi dua basir. Lagi dua basir tentang uh, turapan tegar, ciri-cirinya. Jadi ciri seterusnya, menggunakan bahan konkrit dan bahan kedat sambungan. Uh -huh. Dan kos pembinaan yang mahal. Ah, mahal sikit dah gigoh. Ya. Okey, siapa yang tak jawab lagi lagi dua ni? Angkat tangan. Ah, okey Alicia Okey Alicia lagi dua. Ah, ciri-ciri turapan tegar ni. Yang kelima, uh -huh. kerja penyelenggaraan yang sukar. Baik. Yang terakhir, kerja pembinaan memerlukan pekerja mahir dan jentera berteknologi tinggi. Oh, abang dengar suara uh, Alicia Alisha ni seakan-akan suara Datuk Seri Siti Nur lah. Oh, oh faham. Oh. <laughs> Okey, cikgu. Kawan-kawan ah, saya dah bagi ke enam-enam ni, cikgu. Hmm. Okey. Sekarang ini kita Baik. akan teruskan tentang uh, bagaimana nak buat penyenggaraan bagi uh, lopak. Ah. Oh. Okey, kita lihat. Mula-mula sekali, er uh, lopak sedia ada tu uh -huh. okey kemudian lopak dipotong dalam bentuk segi empat uh -huh. uh, dan uh, dibersihkan uh -huh. ha maksud dia lopak tu mungkin dalam keadaan bulat kan kita uh -huh. potong dia bentuk segi empat uh -huh. ha, lepas tu kita bersihkan baik Okey, selepas tu kita akan sembuh dengan uh, salut jelujur. Uh -huh. Okey, ha sembuh, kita sembuh dia. Uh -huh. Sebabnya salut uh, jelujur ni apa? Benda dia. Okey, semburan uh -huh. salut jelujur ni senang uh -huh. cerita dia macam gam lah. Oh. Okay. Ha maksud dia kan uh, bahan bagi jalan raya ni sebenarnya dia adalah batu bau kasar. Uh -huh. batu bau tu uh -huh. ha, jadi kalau kita letak je batu bau, uh -huh. nanti dia mesti dia Tetangga ter, ter, kan ha, ha jadi ha uh -huh. jadi nak elak nak elakkan macam tu kita kena letak satu gam ha, itulah nama dia salut jelujur salut jelujur ha, ha. jadi bila kita sembuh, lepas itu sembuh, dia dah dah apa ni uh -huh. bila dia dah keras dia terus uh, ikat dia melekat Ah ha, ha. eh kan? ha, melekat dia uh -huh. perekat kepada batu-batu kasar tu baik juga. lepas tu barulah kita turap dan padatkan uh, bahan peracampuran baik juga. Okey, sebelum kita buat soalan uh, bagi bahagian B ni, uh -huh. uh, kita nak test satu soalan bahagian A. Baik. Uh, dia sebenarnya soalan SPM ni sekarang ni dia ada dua bahagian. Uh -huh. Bahagian A dengan bahagian B. Uh -huh. Bahagian A ni dia macam uh, soalan isi tempat kosong, a uh -huh. uh, padankan macam tu jelah kan. Uh -huh. uh, tapi kalau soalan bahagian B, itu adalah soalan a uh, ataupun soalan kiraan dan markah dia yang diperuntukkan adalah 15 markah. 15 markah cikgu ya. Ha, tapi Banyak, kita, kita kita buat dulu kita saya bagi satu soalan untuk bahagian A. Baik. Okey, soalan saya mhm uh -huh. nyatakan apakah fungsi bagi struktur jalan Ah, ah, nyatakan apakah fungsi bagi, bagi struktur, struktur jalan? jalan. Ah, contohnya kita bagi hmm. satu ah, contohnya lapisan sub tapak. Baik cikgu. Ah, apakah fungsi uh -huh. bagi lapisan sub tapak? Ah, siapa ah, nak jawab siapa apakah fungsi cubul? bagi lapisan sub tapak? Ah, siapa nak jawab? Angkat tangan kawan-kawan. Okey, saya rasa kena pilihlah kawan-kawan ni. Ah, okey. Ah, okey, Basir. Basir. Baik Basir. Apakah jawapannya Basir? Uh, fungsi lapisan sat tapak ialah fungsi dia um, lapisan yang dikenakan beban oleh lapisan subgrade. Ha, macam mana cikgu dengan jawapan okay, daripada pasir Jadi ini. sekarang ni, hmm. lapisan sat tapak ni, atas lapisan sat tapak adalah lapisan tapak. Hmm. Dan bawah lapisan sat tapak adalah lapisan subgrade. Mm Jadi fungsi lapisan sat tapak, hmm. dia menerima beban daripada lapisan tapak uh -huh. dan mengagihkan beban tersebut kepada lapisan subgrade. Ah ha, okay, uh -huh. boleh diterima juga tu. Boleh diterima juga. Ah okay. uh -huh. okey. Seter seterusnya uh -huh. kita akan lihat uh, contoh soalan bahagian B yang saya kata tadi, uh -huh. uh, a lima, 15 lima markah. Mhm. Uh -huh. Okay. Ini 15 markah je gua ya. Ha, jadi kalau kita tengok jalan ni kita dah tahu dah memang jalan ni rosak teruk ni. Oh, jalan okay. bahaya betul cikgu. <laughs> Okey, nah, raja menunjukkannya. Raja menunjukkan sebahagian jalan raya Turapan Lentur. <coughs> Kawasan jalan itu sering berlaku kemalangan. <coughs> jadi yang pertama ya A kenal pasti punca kemalangan jalan raya yang berlaku dari aspek yang pertama fizikal jalan <coughs> dan yang kedua uh, perabot jalan. Mm uh -huh. Dan soalan B, terangkan cara untuk menyelesaikan punca masalah di A1 dan A2. Okey, cuba kita tanya pelajar kita uh -huh. Uh, untuk soalan A1 tu. Uh -huh. Uh, apa uh, apa ni dia kena pasti. Uh, kena pasti tentang fizikal jalan cuba uh -huh. kita tanya dia sebab uh. soalan ni sebenarnya yang A1 tu tiga markah uh -huh. A2 tu tiga markah maksud dia ada enam markah uh, enam semua. enam ni, ni kita enam orang okey siapa nak jawab ni okey uh, song satu uh, fizikal jalan ni ha uh, fizikal jalan jawapan dia tiga song satu bagi ha uh, jawapan dia tiga eh uh -huh. okey kita mulakan dengan uh, siapa siapa yang, yang nak mulakan dulu ni angkat tangan kawan-kawan oh kawan-kawan kawan-kawan sekolah mendengar teknik. <laughs> Okey, ha. baik. Hairun Nisa. Baik. Kenal pasti punca kemalangan jalan raya yang berlaku daripada aspek fizikal jalan. Ha, ada Silakan. ada jawapan. Hmm. Yang pertama, jalan berlopak. Okey, betul. Baik. Jalan berlopak. Okay, yang kedua? kedua? Lekuk terlalu tajam. Tajam, okay. ah, betul dia ini. Baik. <laughs> uh -huh. Dengan jalan tidak berkembar. Okey betul. Tidak berkember ke tidak dikember? Dikember. Okey, <laughs> Okey, sebab apa hmm. jalan tu tak kita kata tak dikember sebab uh -huh. kita nampak kat situ ada air bertakung. Betul juga. Ha, sebab bila jalan di uh, dikemberkan, -huh. maksudnya memang air tak akan bertakung. Lah. Sebabnya air, di daripada dekat. tengah jalan uh -huh. akan mengalir ke bahu jalan. Uh -huh. Okey, betul tu jawapan tu. Okey, kita Yay. tengok yang Soalan A2 pula. Aha. Uh -huh. Okey, apakah kena pasti punca kemalangan untuk perabot jalan? Perabot jalan cikgu ya. Ha. jalan pada perabot cikgu. Ah oh, ya, ada tepi-tepi tu. Tanda-tanda ha. jalan tu lah nama dia perabot jalan. Oh itulah perabot jalan. Ha, okey kawan-kawan. Ha, okay, kawan -kawan. ha. kenapa pasti punca kemalangan jalan raya yang berlaku dari aspek perabot jalan A2. Siapa nak jawab ni? Ha, adakah kawan-kawan oh, baik masyik. Bashirudin, seorang yang sangat aktif pada hari ini baik Bashirudin. Ha. Baik tentang A2 ni, perabot jalan ni. Yang pertama, tanda pada permukaan jalan tidak sesuai uh -huh. Yang kedua, tiada tanda lalu lintas seperti tanda awas, seleko dan halaju uh -huh. Yang ketiga, tiada keleka kelekapan keselamatan seperti ada dan jalan jeruk Okey. Ah. Jadi perabot jalan ni sebenarnya benda-benda yang kita letakkan di tepi jalan uh -huh. ataupun di tengah jalan. Uh -huh. Kalau kita lihat sini nampak di tengah jalan bukannya garisan uh, straight. Uh -huh. Jalan garisan putus-putus. Uh -huh. uh, jadi memang mana boleh dekat selekoh uh, boleh potong. Boleh cikgu kan. Uh, itu yang pertama. Uh -huh. Yang kedua, uh, dia tak letak tanda di tepi tu. Sepatutnya uh -huh. sebelum sampai selekoh kita kena letak jalur drum. Uh. Ah. Uh, okey dan. Ya ketiga tiada tanda kelengkapan keselamatan iaitu uh -huh. aa, macam rail ladang perlu diletakkan untuk mengelakkan kereta daripada terbabas kan. Mhm. Uh -huh. okay, seterusnya kita lihat bagaimana nak ter, aa, soalan B. Aa, terangkan cara untuk menyelesaikan pucat masalah DA1 dan, dan A2. Ah. okay. Siapa nak jawab ni? Kawan-kawan. Okey, abang nak pilih Ikmal. Ikmal dia daripada tadi mal. Okey. Baik Ikmal. Terangkan uh, cara untuk menyelesaikan punca masalah di A1 dan juga di A2, Iqmal. Silakan. Uh, antara cara yang boleh dilakukan ialah yang pertama membuat penyenggaraan dengan menampal lopak. Uh -huh. Dan yang kedua ialah membina sistem saliran air larian permukaan pari jalan. Oh, okay. sistem air larian, cikgu. Okey betul. Mm -hmm. Yang pertama dia kena buat penyenggaraan lopak yang tadi tu. Mm -hmm. Okey yang lopak tadi kita potong segi empat, betul. kita bersihkan, kita uh, sembuh salat julu-julu, turak mm -hmm. dan padatkan kan. Mm -hmm. Okey yang kedua kita kena membina sistem saliran air larian permukaan. Mm -hmm. Sebab apa? Di tengah jalan tu uh, berlaku air bertakung. Mm -hmm. Sebab yang pertama jalan tidak dikemberkan. Ah uh, sepatutnya uh, tepi jalan tu kita kena pasang gegelok, mm -hmm. kita pasang air airong iron salih mm -hmm. dan di tepi tu sepatutnya ada parit jalan. Baik juga. Ha, terus uh -huh. bila kita lihat dalam soalan kita uh -huh. terus pelajar terus nampak yang tepi itu tiada uh, parit jalan. Ah bahaya juga cikgu ya. Ha betul tu. Baik cikgu. Antara rumusan pada hari ini cikgu uh, untuk semua kawan-kawan yang sedang menonton pengajian Kejuruteraan awam di sukses SPM 2021 Silakan cikgu. Okey, sebagai rumusan uh -huh. pada hari ini uh, untuk soalan pembinaan jalan raya ni sebenarnya dia boleh keluar uh, dalam bahagian A uh -huh. dan ke boleh keluar juga dalam bahagian B. Baik cikgu. Uh, jadi saya kata tadi bahagian A uh, soalan dia esei 40 semua kan. Ah uh -huh. uh, tapi bahagian B ada soalan isi kan. Uh -huh. Okey, jadi uh, yang pertama dalam pembinaan jalan raya ni uh, pelajar kena tahu tentang jenis-jenis jalan raya. Uh -huh. Okey, yang kedua, pelajar kena tahu cara untuk pembinaan bagi setiap lapisan jalan dan akhir sekali pelajar kena tahu tentang lapisan turapan iaitu turapan lentur dan turapan tegar. Uh -huh. Baik, cikgu terima kasih kepada cikgu Wahidan bin Wahab ketua Panuti panitia Pengajian ku Tanah Awam Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang Terima kasih cikgu Terima kasih meluangkan masa bersama-sama kita pada hari ini Terima kasih kepada kawan-kawan saya Daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang Semoga beroleh kejayaan dalam SPM tak lama lagi Dan juga kepada semua Terima kasih kerana sudi mendonton Jumpa lagi Assalamualaikum Bye-bye